Tenis, tenis, tenis. Tenis apa tenis? Tenis. Apa tu? Apa tu? Tenis nak beli apa? Tenis nak beli apa? Mana? Mana? Tenis nak beli apa tenis? Ya Allah. Stand up. Mandi. Mandi. Boy, cik nombor apa tu? Kena ada satu tempat yang halang dinding. Tenis. Jangan beli apa? Jangan beli apa? Jangan. Jangan beli apa? Oh, dia gulung-gulung dia tapi dia panjang sikit. Ha, dia tengok. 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 Tengok